Nama Super Safi ni bukan saja meletup di Malaysia, tapi di negara jiran kita juga meletup, iaitu di Indonesia. Sampai ada satu klub ni nama dia Pelita Jaya berminat untuk melamar Super Safi ke Indonesia. Pada waktu itu, Safi Salih merupakan player pertama daripada Malaysia yang berhijrah bermain di Liga Utama Indonesia. Safi Salih dikabarkan pernah menyertai trial ya di Cardiff City. Diberitahu oleh Safi sendiri, dia ditolak disebabkan oleh ranking negara yang rendah. Pum-pam-pum-pam, selepas beberapa tahun, Safi Salih dilamar untuk bermain di JDT. Pada waktu itu merupakan tahun rebuild lah untuk Johor apabila diambil alih oleh TMJ. Ha, sebelum tu Johor orang tak kenal. Waktu tu panggil Johor FC, Johor FA. Waktu tu logo pun logo kelang lagi. Siapa kenal Johor? Lepas tu, TMJ dapat JDT. Dia beli star-star macam Syarudin Lantalaha, Syafiq Rahim, Safi Salih.